بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل أقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد الحمد لله تنتومين برحمة الله سبحانه وتعالى Pertama sekali kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana pada hari ini Allah Subhanahu wa taala masih panjangkan lagi umur kita, Allah berikan kesihatan yang baik kepada kita, Allah kurniakan taufik dan hidayah kepada kita hingga sama-sama dapat kita laksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala dapat kita dirikan solat fardu zuhur ya barangkali ada yang melaksanakannya secara berjemaah di rumah masing-masing mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu Wa Taala jadi pada petang ini insya-Allah kita akan bicarakan tentang tata cara ataupun panduan melaksanakan solat sunat tarawih secara berjemaah di rumah masing-masing insya-Allah kerana sebagaimana kita maklum di musim PKP ini kita tidak dibenarkan untuk melaksanakan solat sunat tarawih dan solat sunat witir secara berjemaah beramai-ramai di masjid dan di surau jadi insya-Allah kita akan melaksanakannya di rumah masing-masing. Jadi pada hari ini insya-Allah saya akan kongsikan beberapa perkara yang berkaitan dengan solat sunat tarawih dan solat sunat witir dan saya akan bicarakan juga tentang panduan ataupun uh, cara solat berjemaah susunan saf ya ketika mana kita dirikan solat secara berjemaah di rumah masing-masing nanti insyaallah jadi suka saya bahagikan uh, pengajian kita pada petang ini kepada tiga pertama kita akan bicarakan secara ringkas insyaallah akan ada gambar uh, susunan saf ketika mana kita mendirikan solat secara berjemaah Bukan saja di rumah bahkan di masjid pun sama juga Kemudian yang kedua adalah saya bicarakan secara teori tentang pelaksanaan solat sunat tarawih dan solat sunat witir yang ringkas insya Allah berdasarkan kepada buku yang dikeluarkan oleh pihak Jaim dan pihak Jaim juga. Dan yang ketiga kita akan tunjukkan secara praktikal insya Allah dengan menunjukkan tata cara solat fardu isyak solat sunat ba'diyah dan solat sunat tarawih insya-Allah secara praktikal. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Uh, ini adalah panduan yang ringkas sahaja yang boleh dicontohi, boleh diikuti insya-Allah. Jadi uh, kepada puan-puan ibu-ibu yang menonton ni boleh share kepada uh, ketua keluarga di rumah, kepada suami, kepada anak-anak. Mudah-mudahan dapat kita hidupkan amalan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu solat sunat tarawih yang hukumnya adalah sunat muakkad ia sangat-sangat dituntut untuk kita melaksanakannya di dalam bulan Ramadan tak ada dalam bulan-bulan yang lain jadi bila mana Allah anugerahkan rezeki peluang kepada kita untuk berada dalam bulan Ramadan maka janganlah kita tinggalkan uh, kelebihan solat sunat tarawih sebagaimana yang disebutkan Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufrala lahu ma taqaddama min zambi barang siapa yang mendirikan yang menghidupkan Ramadan dengan penuh keimanan dan pengharapan pahala daripada Allah maka diampunkan dosa-dosanya yang telah lalu baik tanpa berlengah lagi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah saya akan tunjukkan uh, kepada tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah grafik bagaimana susunan saf ketika melaksanakan solat fardu dan solat sunat secara berjemaah. Baik. Kita tengok gambaran ini yang dikeluarkan daripada pihak Jawatan Agama Islam Negeri Melaka. Jom solat berjemaah, solat berjemaah asas pembentukan keluarga bahagia. Uh, jadi kalau kita nak dapatkan keluarga yang bahagia, kita dirikanlah solat secara berjemaah insya-Allah. Baik kedudukan imam dan makmum dalam solat jemaah di rumah baik gambaran yang pertama adalah ayah dengan dua orang anak lelaki ya ada seorang lelaki yang menjadi imam dan ada dua orang makmum maka kedudukan dua orang makmum itu adalah di belakang imam ya dan sekiranya ayah dengan anak lelaki ini sebenar, sebenarnya tidaklah semestinya ayah dan anak lelaki tetapi yang dia maksudkan tu contoh contohnya ada dua orang adik-beradik ada abang dan adik dua-dua lelaki jadi kedudukannya pun sama iaitu imam dan makmum akan berada di sebelah kanan imam dan di belakang sedikit jadi tuan-tuan dan puan dirahmati Allah Contoh yang diberikan sangat bagus iaitu ayah dengan anak lelaki, tapi boleh jadi saja adik-beradik uh, yeah, dua orang, seorang abang dan seorang adik lelaki. Baik. Kemudian adalah gambaran yang ketiga. Gambaran yang ketiga adalah seorang ayah, uh, seorang anak lelaki dan isteri. Maka baga baga bagaimanakah kedudukannya? imam akan berada pada tempat imam kemudian anak lelaki yang seorang jemaah lelaki akan berada di sebelah kanan imam di belakang sedikit kemudian wanita ataupun isteri akan berada di belakang ya, di bahagian belakang sekali ha, jadi Tuan-Tuan Abang Ibu Allah beginilah gambarannya kemudian bagi pasangan suami dan isteri yang solat berdua sahaja Uh, pasangan suami dan isteri, maka suami akan menjadi imam di hadapan, kemudian isteri akan solat di bahagian belakang, uh, bukan di sebelah kanan, ya, uh, seperti makmum lelaki, tetapi jemaah wanita akan sembah yang di belakang imam, seperti dalam gambar rajah nombor empat dan yang kelima sekiranya keluarga yang besar ya aa. maksudnya ada seorang imam ada beberapa orang jemaah lelaki makmum lelaki dan ada juga beberapa makmum wanita maka kedudukan dia saf yang pertama ataupun susunannya imam di hadapan sekali kemudian makmum yang lelaki pada saf yang kedua ataupun barisan yang kedua kemudian isteri ataupun anak-anak perempuan ataupun jemaah-jemaah wanita akan berada pada saf yang ketiga yang belakang. Kemudian tontonan pembang dirahmati Allah Subhanahu wa taala begitulah contoh yang terakhir iaitu sekiranya ada seorang ayah, ada dua orang anak lelaki dan ada dua orang isteri maka susunannya pun sama seperti nombor yang kelima iaitu Imam berada pada saf yang pertama, saf yang paling hadapan, barisan yang pertama. Manakala jemaah-jemaah makmum lelaki akan berada pada barisan yang kedua, kemudian isteri akan berada pada barisan yang ketiga di belakang sekali. Ya, jadi mudah-mudahan gambaran ni jelas insya-Allah. Uh, itu sekadar yang saya nak tunjukkan. Insya-Allah lepas ni saya akan tunjukkan secara praktikal pula dengan sejadah yang disediakan. Baik, selesai part yang pertama mudah-mudahan dapat gambaran ya. Boleh gambarkan dalam keluarga saya ada seorang lelaki, ada seorang anak lelaki. Contoh kita boleh bayangkan dan kita tengoklah mana yang paling tepat dengan gambar rajah yang telah disediakan tadi. Ya. Jadi insya Allah kedua-dua gambar ni boleh didapati di Facebook Masjid Al-Azim, Masjid Negeri Melaka. Baik. Tuan-tuan dan perempuan Allah Kita pergi kepada bahagian yang kedua Iaitu tata cara mendirikan solat sunat tarawih Sebenarnya saya yakin Semua tahu cara melaksanakan solat sunat tarawih Cuma buat kali ini uh, Boleh jadi buat julung-julung kali Kita mendirikan solat sunat tarawih Di rumah masing-masing Dan kita melakukannya secara berjemaah Jadi ketua keluarga Uh, menjadi imam insya-Allah akan menjadi imam. Uh, bukanlah wajib eh tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah. Manalah tahu ada di antara anak-anak kita yang belajar di sekolah-sekolah tahfiz boleh tolak mereka ke hadapan untuk menjadi imam juga. Uh, yang penting lelaki lah tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah. Baik. Jadi uh, boleh rujuk kepada slide iaitu panduan solat sunat tarawih yang dikeluarkan oleh Jabatan Agama Islam Negeri Melaka bahagian dakwah. Okey dan ia juga uh, hak cipta daripada Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM. Ya. Yeah? Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, saya nak pergi kepada a uh, mukadimah ya yeah? sekurang-kurangnya kita tahu kenapa kita kena melaksanakan solat sunat tarawih. Mungkin sebelum-sebelum ini tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah kita dapati masjid-masjid penuh, surau-surau pun penuh bila mana Ramadan datang. Ya, orang memenuhkan masjid dan surau untuk mendirikan solat sunat tarawih. Jadi, kita perlu tahu sekalipun kita tak dapat datang ke masjid dan surau disebabkan PKP Ya, perintah kawalan pergerakan kita kena tahu bahawa ia tetap dilakukan di rumah. Ha, ya yeah. bukan bererti kita lah kita tak dapat datang masjid tak dapat datang surau tak payahlah kita dirikan solat sunat tarawih jangan tontar membang dirahmati Allah kerana kita akan jelaskan bahawa solat sunat tarawih hukumnya sunat muakkad sunat uh, solat sunat muakkad maksudnya dia adalah sunat yang sangat-sangat dituntut untuk kita melakukannya baik saya bacakan sedikit mukadimah ha? solat tarawih bermaksud beristirahat ah ha, beristirahat yang dilaksanakan berselang-seli dengan berehat seketika maksudnya dua rakaat ha, boleh rehat sekejap kemudian sambung lagi dua rakaat ha, rehat sekejap ha, dua rakaat lagi rehat sekejap rehat yang ringanlah yang sekejap ya jadi itu dinamakan tarawih ya dengan berehat seketika di antara setiap dua rakaat dua rakaat dua rakaat itulah dan solat sunat tarawih adalah ibarat tambahan yang dilakukan dalam keadaan tenang, tidak tergopoh gapa sabar bagi menunjukkan tanda ikhlas dan taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekiranya tidak mampu dilaksanakan 20 rakaat, maka memadai dengan 8 rakaat serta dibenarkan secara duduk. Ha, jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita cubalah laksanakan apa yang termampu. Kalau mampu lakak, lakukan 20 rakaat, silakan. Ya, inilah peluangnya, inilah masanya untuk dirikan solat yang panjang. Maksudnya lamalah kita berdiri sebab kita buat 20 rakaat. Tapi kalau tidak mampu 8 rakaat saja pun sudah memadai. Baik. Apakah hukum solat sunat tarawih? Hukum solat sunat tarawih adalah sunat muakkad. Yang sangat dituntut dikerjakan oleh orang-orang Islam lelaki dan perempuan pada tiap-tiap malam dalam bulan Ramadhan sama ada secara berseorangan ataupun berjemaah. Ha, nampaknya boleh buat berseorangan juga. Cuma tuan-tuan dan perempuan dirahmati Allah Inilah peluangnya Kalau bukan sekarang Bila lagi kita nak dirikan solat Secara berjemaah di rumah masing-masing Bersama ahli keluarga yang kita sayangi Aa, Duduk sama-sama tuan-tuan dan perempuan dirahmati Allah Dekat Saf sama-sama Solat sama-sama Doa sama-sama oh, Masya Allah kan Baik Sunat dikerjakan di masjid surau dan lain-lain tempat solat orang-orang Islam. Jadi untuk tahun ini kita akan melaksanakannya secara berjemaah di rumah masing-masing dan bilakah kita laksanakan solat sunat tarawih? Solat sunat tarawih ditunaikan selepas menunaikan solat fardu isyak dan sunat badiah Isyak dua rakaat ya. Jadi tuan-tuan mubang dirahmati Allah Bila mana kita dah selesai Dirikan solat fardu isyak kita akan solat sunat ba'diah isyak terlebih dahulu kemudian barulah kita akan dirikan solat sunat tarawih insya-Allah baik Tonton abang bang dirahmati Allah Subhanahu wa taala saya um, sebutkan dekat sinilah sedikit saja <coughs> solat sunat tarawih hendaklah ditunaikan dua rakaat pada tiap-tiap satu kali takbiratul ihram maksudnya bila kita buat lapan rakaat contohnya dua rakaat salam dua rakaat salam dua rakaat salam Aa, kita akan lakukannya secara begitu ya bukan lapan rakaat tu satu salam tak ya sebagaimana yang biasa kita lakukan ya Aa, saya cuma menerangkan sahaja kemudiannya dilakukan lagi sehingga genap rakaat yang dikehendaki boleh dilaksanakan empat rakaat dengan empat rakaat dengan dua tahiyat ataupun empat rakaat sekaligus. Baik. Lafaz niat solat sunat tarawih sebagaimana yang ditulis di dalam buku ini adalah usalli sunnat <versucht> tarawih rak'ataini imaman atau makmuman lillahi ta'ala. Jadi dia ada dash dekat situ lah. Bukan kita baca semua sekali tuan-tuan dan puan-puan Allah untuk yang imam dia akan sebut usalli sunnat tarawih rak'ataini imaman lillahi ta'ala. Janganlah dibaca makmuman sekali. Manakala makmum, dia baca rak'ataini makmuman. Usalli sunnata tarawih rak'ataini makmuman lillahi ta'ala. Yang imaman tak payahlah baca sebab dia adalah makmum. Ya? Tetapi itu sekadar lafaz, lafaz niat. Adapun niat itu adalah dalam hati kita ya uh, yang boleh kita katakan sahaja aku solat sunat tarawih dua rakaat sebagai apa sebagai imam sebagai imamlah kalau sebagai makmum sebagai makmumlah mengikut imam kerana Allah taala ya uh, kalau dah sebut makmum sudah memadai ya cuma dalam kurungan mengikut imam tu dia menjelaskan apa maksud makmum kalau kita tahu saya tahulah imam tu imam yang duduk depan tapi apa maksud makmum makmum adalah orang yang mengikut imam ha, macam tu jadi tuan-tuan puan dirahmati Allah kalau kita niat sebagai makmum sahaja pun sudah memadai ha, tak payahlah pula nanti kita niat uh, sebagai makmum dalam kurungan mengikut imam kerana Allah taala pula ya ha, panjang ya jadi tuan-tuan puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala <coughs> baik um... Ini adalah tata cara okay. <coughs> untuk yang nak melakukan solat sunat tarawih yang dicadangkan Sebelum saya pergi kepada apa yang ditulis di dalam buku ini Suka saya sebutkan bahawa <coughs> Bila kita mendirikan solat sunat tarawih Solat sunat tarawih dan solat sunat witir yang dilakukan selepas solat sunat tarawih Disunatkan kita membaca secara jahar membaca secara kuat. Ah, dia bukan macam solat sunat ba'diyah yang kita lakukan senyap kan. Maksud senyap tu maksudnya sir, bukan tak baca apa-apa tentara pembang dirahmati Allah, jangan salah faham. Ah, tetapi kita akan baca secara perlahan. Contohnya, auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, itulah sir. Tapi kalau jahar kita akan solat nanti Allahu akbar selepas baca doa iftitah dan baca a'uzubillahi minasyaitonirrajim kita baca dengan jahar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin Al rahim maliki yaumiddin ah, tu namanya jahar baca dengan kuat selepas kita baca suratul fatihah disunatkan kepada kita membaca mana-mana surah daripada al-Quran. Ya, kita boleh baca yang panjang tuan-tuan dan puan dirahmati Allah. Nanti bagitahlah pada anak-anak yang hantar sekolah tahfiz tu kan, ya. Uh, bacalah surah al-Baqarah, ke surah al-Imran. Maksud saya bukanlah keseluruhan surah al-Baqarah. Uh, maksudnya uh, satu rakat setengah muka surat ke satu rakat satu muka surat ke ha, macam tu maksud dia surah al-baqarah supaya kita boleh dengar ayat yang berbentuk panjang-panjang ya yeah? ha. boleh nak baca surah yang di tengah-tengah kan juzuk 15 surah al-kahfi surah al-isra boleh nak baca ada 114 surah yang boleh dipilih untuk kita baca ya yang lebih panjang itu yang lebih afdal yang lebih baik kerana bulan Ramadan adalah bulan al-Quran Syahrul Ramadan syahrul Quran digalakkan kepada kita untuk baca banyak al-Quran baca panjang-panjang daripada al-Quran tapi kalau tidak mampu maka bacalah yang pendek tuan-tuan dan -tuan, bang dirahmati Allah jadi yang dicadangkan melalui buku ini apa dia? Saya baca dulu. Rukun solat sunat tarawih. Rukun solat sunat tarawih ini samalah dengan rukun solat yang lain juga. Kaifiat solat sunat tarawih 20 rakaat. Bacaan surah. Selepas membaca suratul Fatihah pada tiap-tiap rakaat solat sunat tarawih ini dibaca pula surah-surah yang tertentu dari malam yang pertama hingga malam yang ke-15 Ramadhan. ini dicadangkan. Pad, minta maaf. Pada tiap-tiap rakaat yang pertama, uh, maksudnya lepas suratul fatih ni pada rakaat pertama kan, dibaca satu surah yang bermula daripada surah At-Takathur hingga surah Al-Masad. Susunan surah-surah adalah seperti berikut. Saya bagi gambaran terus lah tuan-tuan dan puan-puan Allah. Rakaat yang pertama baca suratul Fatihah. Kemudian diikuti dengan surah At-Takathur. Al-Hakumut-Takathur hatta zurtumul maqabir. Ha, surah itulah. lah. Kemudian dah habis, kita pun rokok. Okay. Iktidal, sujud. Kemudian bila kita bangun untuk rakaat yang kedua, kita baca suratul Fatihah dan diikuti dengan surah Al-Ikhlas. Surah Al-Ikhlas yang mana satu? Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad ha, uh, habiskanlah jadi tuan-tuan dan dirahmati Allah kemudian kita pun dah selesai solat kita pun bagi salam assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi kita nak bangun pula untuk solat yang kedua uh, kalau ikutkan kalau nak kirakan kita rakaat yang ketiga dan keempat lah uh, tapi maksudnya itu adalah solat kita yang kedua Maka selepas suratul Fatihah, kita baca suratul Asr. Ya, pada rakaat pertama. Kemudian untuk rakaat yang kedua kita baca surah Al-Fatihah diikuti dengan Al-Ikhlas. macam itulah. Memang pakej rakaat kedua adalah surah Al-Fatihah dan surah Al-Ikhlas untuk tata cara ini. Kemudian bila kita dah selesai solat yang kedua iaitu rakaat ketiga dan rakaat keempat kita nak bangun untuk solat yang ketiga iaitu rakaat yang kelima dan yang keenam. Maka rakaat pertama tu kita akan baca surah Al-Humazah. Wailul likulli humazatil lumazah. Itu kiranya rakaat yang kelima. Rakaat yang keenam kita akan baca surah Al-Fatihah dan surah Al-Ikhlas. Begitulah seterusnya solat yang keempat selepas Al-Fatihah baca surah Al-Fil. Uh, solat yang kelima selepas Al-Fatihah baca surah Quraisy. Solat yang keenam selepas surah Al-Fatihah baca surah Al-Maun. Uh, solat yang ketujuh selepas al-fatihah baca surah al-kautsar solat yang kelapan selepas al-fatihah baca surah al-kafirun solat yang kesembilan selepas surah al-fatihah baca Nasr. Iza ja surah an-nasr idza jaa an-nasrullahi wal fath surah kemudian solat yang ke-10 uh, ni rakaat yang ke-19 lah ni 19 dan 20 19 kita akan baca surah al-fatihah diikuti dengan surah al-masad Surah Al-Masad ni tabbal siada abilah abiu wa tab. Dan rakaat yang terakhir, rakaat yang ke-20 kita akan baca surah Al-Fatihah dan surah diikuti dengan surah Al-Ikhlas. Ha, macam itulah. Ini untuk yang lakukan um, 20 rakaat. Dan ingat tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, dikatakan bahawa ini adalah bagi malam yang pertama hingga malam yang ke-15 ya. ha, inilah surah-surahnya boleh tengok buku ni boleh di-download ya secara percuma saja. Boleh dijadikan sebagai panduan. Kemudian tontara pembang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala disebutkan pula uh, Untuk malam yang ke-16 hinggalah malam yang terakhir daripada bulan Ramadan. Minta maaf saya scroll laju-laju sikit. <coughs> Okey. Um Kalau tak ada dekat sini, uh, dia ada kat sini cuma saya tak jumpa sebab saya scroll laju. Ha, ah, di sini, surah Al-Qadr. Okay. Dekat sini ada uh, panduan. Untuk malam ke-16 hingga malam yang terakhir Ramadan. Kita akan ubah pula. Tadi kalau ikutkan pakej rakat kedua, Al-Fatihah dan Al-Ikhlas kan? Lepas Al-Fatihah, Al-Ikhlas. Pada rakat pertama saja berubah-ubah. Ha. Tapi untuk malam yang ke-16 hinggalah akhir Ramadan, maka pada tiap-tiap rakat yang pertama pula pakej. Selepas baca surah Al-Fatihah akan baca surah Al-Qadr. Surah Al-Qadr ni mana satu? Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Ha, baca sampai habis. Ya. Ha. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, setiap rakaat yang pertama tu. Ha, kalau nak ikutkan Rakaat pertama, yang ketiga, yang kelima, yang ketujuh, yang kesembilan, yang kesebelas, yang ketiga belas, yang kelima belas, yang ketujuh belas, yang, yang kesembilan belas. Setiap kali selepas surah Al-Fatihah, kita akan baca surah Al-Qadr. Manakala, pada rakaat yang kedua itu pula ia akan berubah-rubah. Ha, ini untuk malam yang ke-16 hingga yang malam yang ke-30. Apa dia? Pada rakaat yang kedua dibaca satu surah seperti yang dibaca pada rakaat yang pertama bagi malam pertama hingga 15 Ramadhan iaitu bermula daripada surah At-Takathur hinggalah kepada surah Al-Masad. Ah jadi tuan-tuan bang dirahmati Allah sebagai contoh bila kita dah baca pada rakaat pertama Al-Fatihah diikuti dengan surah Al-Qadr inna anzalnahu fi lailatul qadr pada rakaat yang kedua bangun baca surah Al-Fatihah dan baca surah At-Takathur. Ah Kemudian selesai rakaat yang kemudian solat yang kedua rakaat pertama pakej dia sama iaitu suratul fatihah dan surah al-qadr kemudian pada rakaat yang kedua kita baca suratul fatihah kemudian diikuti dengan surah uh, al-fil contohnya begitu maksud kita akan berubah ubahkan uh, solat uh, bacaan kita pada rakaat yang ke kedua sebagaimana yang dicadangkan baik jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala itu secara umumnya. Dan sekiranya ya kita hanya tahu dua surah contohlah. Ya yang kita tahu hanya dua surah saja iaitu surah al-kafirun dan surah al-ikhlas. Ini contoh. Maka itulah yang kita akan ulang-ulang untuk 20 rakaat itu ataupun 8 rakaat itu. Maksud rakaat pertama Al-Fatihah dan Al-Kafirun, rakaat yang kedua Al-Fatihah dan Al-Ikhlas. Kemudian solat yang kedua pula suratul Fatihah dan Al-Kafirun rakaat kedua Al-Fatihah dan Al-Ikhlas begitulah berulang-ulang berdasarkan kepada kemampuan kita ya. Jangan pula kita kata ustaz walaupun 10 surah yang ustaz sebut tu pendek-pendek tapi saya tak hafal ustaz, saya tak boleh baca. Jadi saya tak payah solat. Jangan macam tu tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, baca apa yang termampu insya-Allah. Dan uh, kalau boleh lepas ni saya akan tunjukkan yang tunjuk saya yang saya tunjukkan praktikal sejak lagi tu si ada Quran dekat depan. Uh, bukanlah saya suruh semua orang buat begitu tetapi bagi yang tak mampu uh, saya kena tengok Quran Ustaz Baru saya ingat Baru saya boleh baca Tak ada Quran depan saya Saya tak boleh baca uh, Jadi tuan-tuan dan perempuan Dirahmati Allah Maka itulah yang uh, Saya akan cuba tunjukkan Kepada tuan-tuan dan perempuan Yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala Baik ada sedikit a uh, uh, kat sini kalau nak tengok apakah bacaan-bacaan uh, yang dicadangkan untuk kita baca ya sebelum mulakan salat sunat tarawih Fadlam minallahi wa ni'mah wa maghfiratahu wa rahmah uh, ya yeah? jadi kalau yang tak hafal kena ada buku ni lah ya yeah? uh, ya yeah? tetapi kalau kita tengok tuan-tuan pembang dirahmati Allah kepada panduan untuk yang 8 rakaat yang ringkas cease, ya yang ringkas uh, ditunjukkan kepada kita uh, begini saya tunjukkan eh hmm <coughs> kaifiat solat sunat tarawih 8 rakaat ha uh. 8 rakaat ni tuan-tuan bang dirahmati Allah janganlah kata macam la la dalam 8 rakaat 8 rakaat sajalah ah uh, taklah ya uh, kalau kita mampu buatlah 20 rakaat tuan-tuan bang dirahmati Allah kalau tak mampu boleh buat 8 rakaat saja. Baik. Jadi bila mana kita nak memulakan ya a kaifiat atau cara yang dicadangkan adalah bila kita nak start Bilal ya dia akan sebut as-salatu tarawih min qiyami syahr ramadhan atabakumullah. panjangkan. Bolehlah boleh lah ya biasa-biasakan. Tapi kalau tidak mahu ada yang pendek iaitu Salatul qiyami athabakumullah Salatul qiyami athabakumullah Pun boleh juga ringkas lah Kalau yang nak ringkas ya. Kemudian jemaah akan sebut Assalatul la ilaha illallah Baik jadi itu bacaan yang ringkas eh. Ha. jadi bila dah bicarakan tentang buku ni, bila dah bicarakan yang 8 rakaat, dia bicarakan yang ringkas-ringkas saja. -ringkas ha ya, ringkas-ringkas saja baik tuan-tuan abang darahmati Allah subhanahu wa ta'ala dimulakan begitulah ya uh, dimulakan dengan bacaan ini kemudian terus solat pada rakat yang pertama uh, Al-Fatihah dan Surah At-Takathur pada rakat kedua Surah Al-Asr uh, kemudian solat yang kedua Surah Al-Fatihah dan Surah Al-Humazah kemudian Surah Al-Fatihah dan Surah Al-Fil solat yang kemudian imam akan membaca doa. Doa ini tontonan puan dirahmati Allah sebenarnya sangat penting. Bukan sahaja dalam bulan Ramadan tetapi setiap kali selepas solat fardu, solat sunat kita doalah kepada Allah Subhanahuwataala dengan doa ini. Kerana maksudnya yang sangat baik ya dan doa inilah juga ya Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu fa anni. Doa yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Aisyah radhiyallahu anha ketika Aisyah radhiyallahu anha RA bertanya kalau aku jumpa Lailatul Qadar apa yang harus aku minta kepada Allah ya ha, baik jadi lepas empat rakaat tu kita berhentilah untuk membaca doa ini dah selesai baca doa ini bangunlah untuk rakaat yang seterusnya solat yang ketigalah nah ha, maksudnya solat rakaat yang kelima dan yang keenam baca surah al-fatihah diikuti dengan surah quraish baca surah al-fatihah diikuti dengan surah al-maun untuk solat yang terakhir solat yang keempat iaitu rakaat yang ketujuh dan yang kelapan kita baca surah al-fatihah diikuti dengan surah al-kafirun kemudian uh, rakaat yang kedua dibacakan surah al-fatihah dan diikuti dengan surah an-nasr kemudian imam pun baca dengan doa tadi juga ya uh, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu min sakhatika wan nar Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu fa anna wa an walidina, wa an jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin okey bagi yang nak tahu maksudnya Allahumma ya Allah inna Allahumma ya Allah ya Tuhan kami Inna sesungguhnya kami nas'aluka kami mohon kepadamu ya Allah ridaka keridaanmu wal jannah dan syurga ya kita mohon kepada Allah redha Allah dan syurga Allah wa na'udzubika dan kami berlindung denganmu ya Allah min sakhatika daripada kemurkaanmu wanar dan daripada neraka kita minta ya Allah lindungilah saya ya Allah ya daripada kemurkaanmu dan daripada api neraka mu Allahumma ya Allah ya Tuhan kami innaka sesungguhnya engkau ya Allah afuun maha pemaaf maha pengampun karim maha mulia maha baik tuhibbul afwa engkau suka memberikan kemaafan suka engkau suka berikan keampunan fa'fu anna maka ampunkanlah kami maafkanlah kami wa awwalidina dan daripada kedua orang tua kami maksudnya ampunkanlah juga dosa-dosa ibu dan ayah kami wa an jami'il muslimina wal muslimat dan seluruh orang-orang Islam yang lelaki dan yang perempuan bi rahmatika rahmatmu ya Allah ya arhamar rahimin yang amat yang maha penyayang yang maha pengasih Walhamdulillahi Rabbil Alamin Dan segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam ya. Jadi tuan-tuan abang dirahmati Allah selesai Bila dah selesai Kita akan dirikan solat sunat witir pula Sebanyak tiga rakaat ya. Aa. Jadi jangan lupa tuan-tuan abang dirahmati Allah Selepas dah selesai tarawih Dirikanlah solat sunat witir ha. Tiga rakaat Lafaz niatnya Usalli sunnatal witri thalatha raka'atin Imaman, bagi imaman, imam imaman Bagi makmum, makmuman Lillahi ta'ala Bukan baca dua-dua Imam pun baca imaman makmuman Yang makmum pun baca imaman makmuman Salah Baca salah satu saja ya ha, Kan dah ada tanda Atau kan ya. Saja aku salat sunat witir Tiga rakaat imam ha, Sebagai imam atau sebagai makmum Kerana Allah ta'ala yang biasa dilakukan oleh uh, apa uh, jemaah kita akan dilakukan dua rakaat bagi salam kemudian satu rakaat bagi salam. Jadi dia tidaklah jadi solat sunat kita niatkan tiga rakaat terus. Kita niatkan dua rakaat dahulu barulah satu rakaat. Bagi solat witir seperti ini tidak ada bacaan tasyahud. Ah ha, yang ni kan saya kata yang ringkas solat sunat witir tiga rakaat satu salam saja. Ha. Tiga rakaat tu satu salam saja. Jadi diingatkan bagi yang nak lakukan solat sunat witir tiga rakaat dengan satu salam pada rakaat yang kedua tidak ada tasyahud awal. Maksudnya lepas uh, sujud yang kedua bagi rakaat yang kedua tu tak payah duduk tahiyat. Terus bangun untuk rakaat yang ke ketiga. Okey. Bacaan dia bagaimana? Pada rakaat pertama dibacakan suratul Fatihah diikuti dengan surah Al-A'la. Subbihisma rabbikal a'la pada rakaat yang kedua dibaca surah al uh, surah al-Fatihah diikuti dengan surah al-Kafirun kul ya ayyuhal kafirun manakala pada rakaat yang ketiga dibacakan suratul Fatihah diikuti dengan tiga kul iaitu surah al-Ikhlas surah al-Falaq dan surah an-Nas ya uh, jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala itulah dia tata cara untuk mendirikan solat sunat tarawih dan solat sunat witir insya-Allah Uh, mudah-mudahan jelas, mudah-mudahan faham ya. Yeah. Sebenarnya uh, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah akan lebih faham dengan lebih jelas bila mana uh, membayangkan macam mana yang kita solat dekat masjid dan surau sebelum-sebelum ni lah tuan-tuan yang lepas. Sama saja tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, ini lebih kepada panduan bagi ketua keluarga yang akan menjadi imam. Saya nak download <laughs> nak download ni ni dia ada boleh google uh, boleh google uh, panduan solat sunat tarawih uh, jabatan agama uh, jabatan kemajuan Islam Malaysia JAKIM uh, boleh dapatkan ya yeah. mm, di sana uh, jadi kalau dalam Facebook boleh kita upload ke dalam Facebook kita boleh upload ataupun nanti saya kita upload link dia kita bagi link ataupun PDF tu boleh link masuk situ nanti boleh terus dapatkan kat situ insya-Allah. Baik. <tuh> jadi uh, macam saya katakan tadi Tuntoran Bang dirahmati Allah dia panduan saja dalam yang saya ceritakan ini yang paling berdebar yang akan jadi imam nanti Tuntoran Bang dirahmati Allah yang boleh jadi ibu-ibu puan-puan yang jadi makmum tu uh, dengar sajalah ya uh, macam relaxlah. Okey, faham ustaz, faham ustaz tapi yang jadi imam kejap lagi yang dia nak berdiri dekat sejadah imam tu kadang-kadang uh, uh, berdebar juga Tuan-tuan bang dirahmati Allah kadang-kadang gemuruh juga kadang-kadang menggigil juga lutut ya Maklumlah kot-kot kat belakang ada bapa mertua, ada ibu mertua, ramai pula saudara mara. Contohlah Tuan-tuan dan Puan dirahmati Allah kalau memang semua duduk dalam rumah yang sama, ya, uh, jangan pula panggilkan orang-orang kampung jom solat dekat rumah kita. Tak boleh Tuan-tuan dan Puan dirahmati Allah musim PKP tak boleh. Ha, uh, jadi Tuan-tuan dan Puan dirahmati Allah dah habis uh, teori yang kedua ni, saya akan pergi kepada sejadah. Saya akan tunjukkan sedikit tata cara dia, uh, mungkin boleh faham cepat-cepat uh, insya-Allah tapi uh, saya akan cuba buat uh, secara teori dulu saya akan bercakap kemudian saya akan tunjukkanlah solat tu macam mana insya-Allah okey jadi uh, mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu Wa Taala kita akan pergi kepada bahagian praktikal pula insya-Allah <tuh> Okay, bismillahirrahmanirrahim. Uh, Tontonan berbahagia dirahmati Allah, sengajalah saya letakkan uh, rosroom ni dekat depan. Uh, boleh nampak ke? Okey rosroom ni letakkan dekat depan bagi yang yang kata tadi uh, saya kena tengok Quran ustaz, saya tak hafal surah-surah tu. Uh, jadi bolehlah letakkan uh, tempat letak Al-Quran, mushaf yang besar kan. Kemudian uh, kita letakkan di hadapan kita dan pastikan terus siap-siap page mana yang kita nak nak baca kan ya. jadi kita bila kita dirikan solat di sini aa, jadi kita sekurang-kurangnya bolehlah nampak ya al-Quran di hadapan kita ya yeah, di ini hanya bagi orang yang tak boleh nak membaca al-Quran kata saya tak hafal apa-apa ustaz yang saya tahu surah al-Fatihah saja contoh Ya, yeah. manakala yang boleh baca surah Al-Kafirun sila baca. Dan sekiranya pula ada orang dia kata, "Ustaz, saya nak baca surah yang panjang-panjang. Saya nak baca tapi saya tak hafal." Ha, saya memang hafal surah-surah lazim daripada Ad-Duha sampai An-Nas semua saya hafal. Tapi saya nak baca surah yang panjang-panjang, ayat yang panjang-panjang. Ha, pun boleh juga letakkan mushaf di hadapan dan baca sambil melihat kepada mushaf. Ya, yeah. baik. Jadi tuan-tuan abang dirahmati Allah, cuma yang saya cadangkan ya. Apabila nak baca pada rakaat pertama biarlah pada page yang sebelah kanan, kemudian pada rakaat yang kedua bacalah page yang sebelah kiri. Ah ha, bukanlah bila mana kita dah baca kita nak selak pula, kita sambil solat kita bergerak pula. Tak ya. Ah ha. maksudnya bagi yang nak mendirikan solat menggunakan mushaf itu, pastikanlah satu rakaat sebelah kanan, satu rakaat sebelah kiri ataupun satu rakaat separuh atas uh, rakaat yang kedua separuh bawah macam itulah supaya buka tidaklah berlaku berjalan pergerakan ketika mana nak menukar muka surat daripada Musaf baik uh, jadi ini adalah uh, bagi orang yang memerlukan saja ya bukan semua orang kena ada ni ini adalah contoh saja bagi orang yang memerlukan baik tentera bang dirahmati Allah saya ceritakan uh, sekiranya imam bersama dengan seorang makmum. Jadi makmum ini akan berdiri bersebelahan dengan imam, sebelah kanan ya. Makmum lelaki akan berdiri di sebelah kanan imam di belakang sedikit. Okey. Ini, ini bagi yang makmum lelaki seorang. Sekiranya makmum lelaki itu berdua, jadi kita ubahkan kedudukan dia begini. Hmm. Okey. Jadi imam makmum bukan berdiri di sebelah kanan imam berdua seorang sini seorang sini tak tetapi dua orang ataupun tiga orang akan sembahyang di belakang imam di belakang imam manakala wanita standardlah tempat mereka itu di barisan paling belakang iaitu di belakang uh, imam ya di belakang makmum lelaki cuma sekiranya pasangan suami isteri berdua saja maka mereka akan solat begini ini yang warna merah adalah sejadah untuk wanita lah jadi dia akan sembahyang di belakang imam. Okey. Okay. Harapnya jelaslah tuan-tuan dan puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baik. Tuan-tuan <coughs> dan puan dirahmati Allah, Allah. Apa yang saya nak kongsikan adalah uh, step by step. step, step. Dah tentulah tuan-tuan dan puan dirahmati Allah kita akan mulakan dengan uh, azan isyak. isyak. Ya. Uh, salah seoranglah mungkin jemaah yang menjadi bilal dia akan azan dulu Allahu akbar Allahu akbar okey kemudian bila dah selesai azan boleh didirikan solat sunat qabliyah isya okey Allahu akbar ah solat sunat qabliyah isya dulu kemudian barulah kita dirikan solat fardu isya sebelum didirikan solat fardu isya iqamah dulu Allahu akbar Allahu akbar Ashadu an la ilaha illallah Ashadu anna muhammadan rasulullah ha, Iqamah dulu Barulah didirikan solat fardu Isya Selepas selesai solat fardu Isya Kita akan Bila dah selesai lah ya Dah selesai solat fardu Isya Kita dah tahiyat Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi kita akan beristighfar, berzikir dan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemudian sebelum kita mulakan solat sunat tarawih, kita akan bangun untuk solat sunat ba'diyah Isyak 2 rakaat kerana Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Okey, kemudian kita akan bila dah selesai, kita dah selesai solat sunat sunat ba'diyah Isyak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik. baik Kemudian apabila nak mulakan Kita boleh katakan tadi Assalatu tarawih min qiyami syahri ramadhan Athabakumullah ha. Kenapa saya bagi tahu Supaya jangan pula ya Makmum Kita nak solat sunat tarawih ni di ikhwamah Allahu Akbar, Allahu Akbar ha, Tak Kita akan sebut As-salatul tarawih min qiyam syahr Ramadan athabakumullah ataupun yang ringkas salatul qiyam athabakumullah okey jadi kita pun mulakan solat sunat tarawih jadi solat sunat tarawih tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah macam biasalah saya sentuh sedikitlah beberapa perkara sunat bila mana kita takbir Ha, kita dah niatkan saja aku solat sunat tarawih dua rakaat imam sebagai imam kerana Allah Taala kalau makmum sebagai makmum kerana Allah Taala okey kita buat angkat takbir Allahu akbar kemudian disunatkan kepada kita untuk baca doa iftitah terlebih dahulu kemudian auzubillahi minasyaitanir kemudian kita akan baca secara jahar ya yeah? al-fatihah dan surah dibaca secara kuat بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin baik jadi tontonan pembang dirahmati Allah bacaan yang kuat bacaan yang sederhana tidak terlampau laju tidak terlampau perlahan baca dengan tenang baca secara bertajwid baik bila dah selesai baca surah al-fatihah diikuti dengan surah ni contoh, contoh. yang mudah بسم الله الرحمن الرحيم قل يا ايها الكافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد Lakum dinukum waliyadin <Susukainya> okay. Baca secara bertajwid Baca secara tenang Tidak tergopoh-gapah kan? <Susukainya> uh. Bila dah selesai? selesai Allahu Akbar <Susukainya> Sami Allahu liman hamidah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Okay. Sekali lagi lah. Jadi kalau ikutkan pada uh, buku tadi uh, dicadangkan pada rakaat yang kedua boleh baca surah al-ikhlas jadi kita buat contohlah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد. Allahu Samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahu akbar Sami Allahu liman hamidah Jadi begitulah seterusnya sampailah kita tahiyat akhir bila kita dah selesai tuan-tuan dan -tuan, dirahmati Allah Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Jadi boleh kita berdoa pada Allah ataupun kita teruskan pada solat yang berikutnya. Kemudian kalau dah pada rakaat yang keempat dah selesai empat rakaat maka kita akan berdoa kepada Allah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين Maka begitulah seterusnya dua rakaat, dua rakaat, dua rakaat. Uh, hinggalah lapan rakaat ataupun dua puluh rakaat. Setiap empat rakaat diselangi dengan bacaan doa. Kemudian, Tuan-Tuan dan Puan-Puan dirahmati Allah, bila dah selesai lapan rakaat dan berdoa, kita akan bangun lagi untuk teruskan solat sunat witir. Ya? Solat sunat witir sebanyak tiga rakaat. Ada dua pilihan sama ada dengan dua salam ataupun dengan satu salam. Salamnya. Yeah. Uh, jadi kalau kita baca, uh, ki, kalau kita dirikan uh, seperti yang ramai, yang majoriti lakukan adalah tiga rakaat dengan dua salam. Jadi kita kena ingat selepas kita dah niat, Saja aku solat sunat witir, ya, yeah. dua rakaat uh, sebagai makmum ataupun sebagai imam kerana Allah Taala kita dah angkat takbir kita baca doa iftitah, baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, baca suratul fatihah. Pada rakaat yang pertama, lepas baca suratul fatihah kita akan baca subbihis rabbikal a'la, surah al a'la. Ha, jadi kalau tak hafal boleh buka tontonan pembabang dirahmati Allah boleh berlatih. Baca dengan tenang, baca dengan bertajwid, aa, tidak terlampau laju. Aa, jadi, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, biasakanlah perkara tersebut dalam keluarga kita insya-Allah. Jadi, um, Sebagai makluman tambahan, aa, pada rakaat yang kedua akan dibaca surah Al-Fatihah dan surah Al-Kafirun. Kemudian kita akan duduk tahiyat dan bagi salam. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum Warahmatullahi kita bangkit sekali lagi untuk solat sunat witir satu rakaat. satu rakaat kerana Allah Taala kita akan baca surah al-Fatihah diikuti dengan surah al-Ikhlas, al-Falaq dan An-Nas. Baik. Dan apabila telah masuk malam yang ke-16 ya. Yeah, yeah. uh, saya buat contohlah ini untuk solat sunat sunat witir satu rakaat um, untuk malam yang ke-16 ya. Ah uh, ya. Yeah. Allahu Akbar Bacaan doa iftitah A'udzubillahimina syaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yaumiddin إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم كل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله اكبر الله لمن حمده Bagi malam yang pertama hingga malam yang ke-15 terus sujud. Allahu Akbar. Ha, kan? Tapi untuk malam yang ke-16 hinggalah malam yang ke-30. Lepas kita bangkit daripada rokok. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Kita akan baca doa kunut. Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait. وبارك لنا فيما اعطيت وقنا شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك فانه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت ولك الحمد على ما قضيت ونستغفرك ونتوب اليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم Bacaan doa kunut dalam solat sunat witir ini Sama saja dengan bacaan doa kunut dalam solat fardu subuh Kemudian kita pun <tuh>. sujud Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Satu rakaat saja kan Kemudian kita pun baca tahiyat sampailah habis. habis. Kita mau bagi salam assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Bila dah selesai, selesai. disunatkan kepada kita untuk membaca Subhanal Malikil Quddus Subhanal Malikil Quddus Subhanal Malikil Quddus Quddus ha, yang terakhir itu dipanjangkan sedikit Sebagaimana yang disebutkan di dalam hadis Dan boleh ditambah dengan Rabbil Malaikati Waruh ha, Maksudnya kita baca Subhanal Malikil Quddus Subhanal Malikil Quddus Subhanal Malikil Quddus Rabbil Malaikati Waruh Kemudian bolehlah kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan apa-apa doa, macam-macam doa dan boleh juga kita baca dengan doa tadi Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu fa anna wa awwalidina wa an jami'il muslimina wal muslimat وَالْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ الْأَحْيَاءِ mu'minatil ahya'i minhum يَا amwat bi وَالْحَمْدُ ya arhamar rahimin walhamdulillahi alamin maka selesailah alhamdulillah qiyam kita pada malam itu iaitu solat sunat tarawih dan solat sunat witir sebagaimana yang dicadangkan Uh, ada pun yang lebih lanjut, yang lebih lengkap Sebagaimana tuan-tuan dan -tuan, dirahmati Allah uh, Nak baca apa lagi? Nak baca apa lagi? Uh, maka bolehlah boleh, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah rujuk dalam buku yang insya-Allah akan di bagi linknya insya-Allah sebenarnya mudah untuk dapatkan di Google panduan solat sunat tarawih dan solat sunat witir daripada Jakim ha? boleh buat turun di situ boleh dapatkannya dan boleh sebarkan kepada orang lain supaya orang lain juga mendapat manfaat juga insya-Allah jadi setakat itu saja perkongsian saya ya ada soalan rumah yang tak ada lelaki <laughs> Kalau rumah yang tidak ada lelaki bolehlah uh, berjemaah sesama wanita, uh, boleh berjemaah sesama wanita juga dan tata caranya pun sama sebagaimana yang telah saya uh, uh, terangkan tadi. Uh, cuma uh, untuk wanita adalah cara-cara wanita sebagaimana yang uh, boleh rujuk kepada buku-buku uh, panduan solat wanita dan berjemaah sesama wanita, insya Allah baik, uh, rasanya setakat itu saja mudah-mudahan diberkati Allah SWT uh, apa yang salah dan silap itu uh, daripada kelemahan saya sendiri uh, boleh tegur saya, boleh betulkan saya, boleh letak catatan, uh, ustaz sepatutnya begini, begini uh, mungkin ada kesilapan, uh, kalau ada kesilapan, ada kesalahan, tolong tegur saya Uh, yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang kurang yang lemah daripada kelemahan saya sendiri saya memohon kemaafan keampunan daripada Allah dan saya mohon kemaafan daripada tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala mudah-mudahan kita semua dapat hidupkan Ramadan ini insya-Allah dengan solat sunat tarawih dengan solat sunat witir dengan bacaan-bacaan al-Quran mudah-mudahan kita semua diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala mudah-mudahan Ramadan kali ini kita beroleh rahmat daripada Allah beroleh redha daripada Allah beroleh keampunan daripada Allah dan beroleh pembebasan daripada api neraka insya-Allah akuu qauli wa astaghfirullahaladzim wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kita sudahi dengan tasbih kafarah dan suratul asr bismillahirrahmanirrahim wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك